مرحب مرحب يا هلال أهلا أهلا كيف الحال قد غبت وإليك اشتقنا وانتهى بعدك صار وصال نعطي صبرا نأخذ أجرا والله يرانا ويسمعنا نغفر زلا نوصل أجرا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد إن شاء الله هريني سيأكم بركونسي بركنا عن رمضان bertajuk جناله تنقل وسير walaupun sehari. Sesetengah orang memandang ringan tentang kewajipan berpuasa. Sedangkan di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala perbuatan meninggalkan puasa tanpa keuzuran adalah satu dosa yang sangat besar. Seperti mana firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala di dalam surah Al-Baqarah Ya أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذي نعلكم تتكون. Sungguhnya orang-orang yang beriman telah diwajibkan untuk berpuasa seperti mana yang telah diwajibkan ke atas kaum yang terdahulu agar mereka ini bertakwa. Namun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menegaskan mafhum hadisnya sesiapa yang berbuka satu hari pada bulan Ramadan tanpa apa-apa rukhsah iaitu pengecualian daripada syarak tidak sakit dia tidak akan mendapat menebusnya walaupun dia berpuasa sepanjang tahun sepenuhnya hadis riwayat Bukhari dan Muslim demikianlah dahsyatnya kerugian yang dialami oleh orang yang sengaja berbuka puasa tanpa alasan yang dibenarkan Islam hanya memberi rukhsah iaitu kelonggaran untuk berbuka puasa kepada beberapa golongan antaranya yang pertama perempuan yang didatangi haid ataupun nifas yang kedua pesakit yang membahayakan diri jika berpuasa. Ketiga, orang yang tersangat lapar dan dahaga. Yang keempat, musafir sejauh dua marhalah kira-kira dalam 90 km atau lebih maka mereka ini mendapat roksah. Yang keenam, yang kelima, orang tua yang tiada berdaya lagi untuk berpuasa yang keenam perempuan yang sedang mengandung yang ketujuh ibu yang sedang menyusukan anak kecil ketujuh-tujuh golongan ini mereka diberikan rukhsah iaitu kelonggaran untuk berbuka puasa sesungguhnya pun Islam mengharuskan mereka untuk berbuka Namun, mereka mengkodoknya apabila keadaan yang mengizinkan. Bagi yang tidak mampu, dibolehkan membayar fidyah iaitu memberi makan kepada fakir miskin dengan kadar nilai secupak beras bagi sehari puasa yang ditinggalkan. Firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala di dalam surah Al-Baqarah ayat 184 فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِي فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينَ Mafhumnya, maka barang siapa di antara kamu sakit atau dalam perjalanan, lalu ia berbuka, maka wajiblah baginya berpuasa iaitu dimasukkan di sini qodalah puasanya sebanyak hari yang ditinggalkan itu pada hari-hari yang lain dan bagi mereka yang keber, keberatan uzur untuk menjalankan ibadah puasa jika mereka tidak berpuasa mereka wajib membayar fidyah iaitu memberi makan seorang miskin Ibadah puasa adalah salah satu daripada rukun Islam yang kelima. Meninggalkan puasa dengan sengaja seolah-olah meruntuhkan salah satu daripada rukun tersebut. Ibarat rumah yang mempunyai lima tiang kemudian kita meruntuhkan salah satu rumah itu dengan tiang maka akan robohlah rumah itu. Ibaratnya macam tu. Orang yang tidak berpuasa dan tanpa segan silu Makan di khalayak ramai adalah orang yang tidak mempunyai maruah agama. Ini menggambarkan betapa tipisnya imannya. Berpuasa di bulan Ramadhan bukanlah sesuatu yang teramat berat. Tambahan pula negara kita yang berada di dalam iklim khatulistiwa tidaklah terlalu panas seperti mana di Timur Tengah ataupun Afrika. Jika ada yang masih ingkar untuk berpuasa itu adalah kedegilan dirinya. Janganlah bersubahat dengan orang yang sebegini rupa dengan melindungi keaibannya atau membantu membelikan makanan untuknya. Semoga kita dijauhi daripada golongan-golongan yang ingin menunjukkan keaiban ini ingin membuka puasa di depan khalayak ramai. Amatlah tidak dilindungi. Cubalah elakkan diri daripada melakukan kerja-kerja yang berat sehingga menyebabkan terbuka puasa. Jika kerja-kerja itu dapat ditangguhkan di luar Ramadan, maka tangguhkanlah sekiranya mampu. Ingatlah, orang yang berjaya menjaga puasanya di bulan Ramadan, sesungguhnya ia telah berjaya menjaga sebahagian agamanya. Itu sahaja اكتفي بهذا القدر السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته